الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ini adalah nampak daripada petugas Masjid Al Haram sedang membuka ya tanda jaga jarak ya. Alhamdulillah sudah dibersihkan oleh petugas-petugas Masjid Al Haram. Masya Allah, tabarakallah. Pengabaran terbaru daripada Ustaz Selendang Kuning, Ustaz Huda Makkah Al Mukarramah. Insya Allah luar biasa ya karunia daripada Allah SWT untuk tuan-tuan dan puan-puan semuanya. Masya Allah, tabarakallah. Alhamdulillah, bil khair. Saya doakan semua segera sampai ya. Ini depan saya adalah Kaabah. Masya Allah, tabarakallah. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan. Bersama saya, tuan-tuan dan puan-puan di Kota Suci Mekah.